Selamat pagi, hai Om Boy. Selamat pagi semua, saya Kencana Dewi. So, cuti-cuti hari ini, first thing Kencana nak ucapkan Gongzi Fa Cai, selamat menyambut Hari Raya Cina. Okay, jom cuti-cuti ni Kencana nak goreng apa tu, bihun. Okay, Kencana nak goreng bihun dengan, tak payah tengok muka lah ya, pagi-pagi ni. Okay, ini ada sambal petai yang semalam. Okay, sambal petai yang semalam. So, Kencana nak masak mi goreng ni dengan sambal petai ni. Lagi sedap, you all. Okay. So, saya nak ambilkan sambal-sambal yang kita masak semalam tu. Kita goreng dengan bihun, lagi sedap. Tambah-tambah lagi dengan petai. Oh my God. Okay. Meh, jom kita tengok dekat-dekat. Pagi-pagi ni yang siapa-siapa yang tak ada idea nak masak apa, bolehlah masak dengan masak mi gorengnya. Okey, Kencana nak tambah sambal. Hai semua, hai, selamat pagi. Selamat pagi semua. Okey, hari ni Kencana dah lama Kencana tak bersiaran ya. So hari ni Kencana nak masak mi goreng ataupun bihun goreng ya. Dengan sambal yang semalam, sambal ikan bilis dengan petai. Okay, so first thing, Kencana nak apa tu, tulis ni dulu. Lepas tu Kencana nak masukkan kicap. Kencana pun dah nak habis kicap pekat sebab kita nak manis sikit. Okay, kicap pekat. Lepas tu saya nak masukkan sos, bukan sos, kicap cair. Okey, kicap cair sedikit. Bau ni naik. Okey, saya masukkan fish egg dengan fish ball ya. Disebabkan Kencana masak dengan sambal, sambal ikan bilis, so saya tak masukkan sotong ke, udang ke, ayam ke, tapi terpulang pada masing-masing. Kalau nak masukkan ayam ke, udang ke, boleh aja. Okay, sekarang Kencana nak masukkan mihun. Mihun ni dia tak sampai satu paket tau. Kurang daripada satu paket. Dia dah ada cili sambal tu semua. So dia blend dengan kicap. Memang sedap je all. Api kasih besar. Kalau Kencana, saya lebih suka just masukkan sambal saja. Tapi disebabkan anak-anak nak makan kan, so I tambah kicap so that dia give a sweet taste lah. Jangan lupa untuk like dengan share. Jangan lupa untuk like dengan share. Like cepat-cepat. So pagi-pagi orang tengok boleh terus masak goreng bihun. Okey, bihun ni kalau nak kita nak dia cepat masak, bila kamu rendam dalam air, masukkan air panas sikit. Okey, masukkan air panas. So dia tengok dia dah cepat lembut dah.
Kau nampak ya? Okey. Sekarang kencana nak masukkan sayur sawi. Saya tak masukkan garam sebabnya dalam sambal sudah ada garam, dalam kicap sudah ada manis. Kalau nak tambah garam boleh aja. You all cubalah bila you all goreng tu taste sendiri ya. So dia tak adalah pedas sangat. Kadang-kadang kalau ada sardine yang semalam punya pun, you buat the next day, you goreng dengan nasi ataupun goreng dengan bihun pun sedap. Okay. Sekarang kencana ada telur goreng yang kencana dah goreng awal-awal lagi, kencana nak masuk sekarang. Cili ni kemudian, cili ni lebih untuk hiasan saja. So remember, I masukkan sambal ikan bilis, kicap pekat, kicap manis lah ya. Kemudian sedikit kicap cair. Cili. Cantik tak? Sedap tak? Rasa sedap tak? Cuba bagi kencana like. Like, love. Mana you all punya like, like dengan love tu? Kencana tak nampak pun. Meriah gitu. Okay, sebelum kita nak tutup api, kita cuba dulu. Kita try the mihun. Nampak sedap tak? Cuba bagi tahu air. Nampak sedap tak? Kalau sedap, bagi tahu kat kencana sedap. Okay. Okay, nak tambah sedikit. Apa tu? Kicap air. Kicap cair ya? Nak tambah sedikit lagi. Sebab kencana tak guna garam. So, dia tak cukup garam. Tapi, sedap you all. Mi dia pun lembut. Mi pun dia lembut. Rumpa nalar ke? Try pun ni bareng ya? பழைய சம்பல் சாடி நல்ல மாதிரிலாம் இருந்துச்சுன்னா அது மாதிரி செஞ்சு பாருங்க, நல்லா இருக்கும். சம்பல் பெத்தாய் டெங்கன் கிச்சா டெங்கன் கிச்சா சாயி மேமாங் தேர் பாய் கமினா ஜோயா லகிஸ் கலி கிட்ட சும் போய் பர்ஃபெக்டோ பர்ஃபெக்டோ. Very nice. You all should try. Today is holiday. Tomorrow also holiday. Sunday also holiday. You all can try to make this type of bihun. Okay. Kalau tak ada sambal apa-apa pun, masukkan cili giling dengan ikan bilis ataupun sotong, udang, ayam. Very tasty. Okay. Bukan nak puji sendiri. Memang sedap you all. Oh my god. Here you go. Bihun goreng dengan sambal petai semalam. Tajuk album dia. Sedap tak? Suka tak? Kalau suka, like. Cuba like sekarang. Memang sedap. You all should try. Okay. It's a very simple method. All you need is just the sambal, ikan bilis, kicap pekat, kicap cair. Itu saja. Okay. Bye. Selamat mencuba.